KPM Hello, Assalamualaikum. Selamat sejahtera dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya selaku hos anda, Wani Keri. Okey, sebelum Wani nak perkenalkan subjek kita pada hari ini, Wani ingin memberitahu kepada anda semua tentang kes harian kita adalah sebanyak 19,819 kes. Jadi pentingnya kita sebagai rakyat Malaysia harus bertanggungjawab demi memutuskan rantai COVID-19 ini Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat ya, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Okey, untuk subjek kita hari ini, satu subjek yang agak menarik juga iaitu subjek Sains Rumah Tangga. Ha, subjek ini sebenarnya skop dia luas, ramai nak tahu apa bidang pekerjaan yang boleh diceburi dengan subjek ini luas sebenarnya skop pekerjaan untuk subjek sains rumah tangga ni. Tapi sebelum tu mungkin anda tertanya macam kita punya studio hari ni agak berbeza, agak meriah kerana ialah hari kemerdekaan kita makin menjelang tiba dan sukses SPM telah pun mendekorasi studio untuk dapatkan feeling dan semangat patriotisme kita sepanjang kelas kita berlangsung pada hari ini. Jadi jom tanpa melengahkan masa kita nak saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. seorang penolong kanan kokurikulum di SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Jadi jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita hari ini. Cikgu Eliza binti Elias. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Salam. Sehat Cikgu ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey Cikgu ini bukan pertama kali kita bersama dan hari ini masih lagi bersama dengan Cikgu Eliza untuk sajak sains rumah tangga. Selamat datang ke studio sukses Cikgu. Ya, Tapi sebelum Wani nak tanya topik apa yang akan Cikgu ajar hari ini. Seperti biasalah Cikgu pun dah tahu. Ha, datang ke itu mestilah kena buat sanitasi okay. dulu di sebelah sini sebagai mm. langkah pencegahan awal. Jadi cikgu boleh pakai hand sanitizer yang disediakan. Okey. Kemudian barulah wani boleh pakai. Okey, hand sanitizer dah pakai, jarak satu meter pun dah jaga dan pemakaian pelitup muka akan kekal sepanjang rancangan ini berlangsung. Jadi sekarang ni cikgu sebelum nak tanya tajuk lah, kita nak berkenalan dulu dengan enam murid dari SMK Perhubungan Methodist Kuala Lumpur yang akan bersama dengan kita hari ini. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua murid-murid? Sihat ke tu? Murid-murid, ah, jangan lupa buka mikrofon tu. Kak Wani nak juga dengar suara awak semua. Sehat ke? Hai. Sehat. <laughs> Okey, Alhamdulillah. Barulah semangat dengar suara anak murid Cikgu Ediza hari ni. Jadi jom, boleh tak Kak Wani nak anda perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda. Kita mulakan dengan Nur Farina dahulu. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Fernah Shaila binti Mama Andre. Cita-cita saya ingin menjadi seorang pengacara. Pengacara? Wow! Ha, mana tahu lepas ni si boleh jadi pengacara, sukses pula kan cikgu? Ha, tu dia. Sama-sama kita doakan. Seterusnya kita ada Siti Nur Najihah. Hai, nama saya Siti Najihah binti Azizan. Cita-cita saya ingin menjadi designer. Designer? Fashion designer? Ya, ya. Wow, satu cerita-cerita yang agak menarik di situ. Baik, seterusnya kita ada Syadatul. Hai, nama saya Syadatul Aisyah binti Asmai. Cerita saya ingin menjadi jururawat. Menjadi seorang jururawat. Baik. Okey, seterusnya kita nak tanya Nurina. Nurina, bagi tahu nama, umur dan juga pandangan Nurina mengenai subjek sains rumah tangga ini. Silakan. Uh, nama saya Nurina Kehani binti Abdul Aziz. Uh, saya sekolah DSMK, di SMK Pemetadi Sekolah Lumpur. Cita-cita saya ingin menjadi seorang writer. Pandangan mm -hmm. saya tentang subjek SRT ni ialah satu subjek yang mudah untuk uh, target A dan bagi saya uh, mudah untuk skor dalam peperiksaan. Wow. Uh, ini mudah Uhum, itu yang kita ingin dengarkan, cikgu. Senang <laughs> nak dapat A. Ha, eh, kegemaran semua murid-murid di sekolah. Okey. Serasa kita ada nak tanya Felicia. Selamat siang, Nama saya Felicia. Cita-cita saya untuk menjadi seorang pelukis. Dan pandangan saya terhadap uh, subjek SRT ialah subjek SRT ini sangat interesting dan mempunyai dia senang untuk skor dalam SPM. Hmm, itu dia jawapan yang kedua senang untuk skor. <laughs> Wah, wow, makin suka hati cikgu Eliza <laughs> lepas ni. Alright, dan akhir sekali kita ada Balkis. Hai, Assalamualaikum. Saya Nurul Balkis. Jadi kita saya ingin menjadi seorang profesor. Uh, pandangan saya tentang subjek SRT ni sangat menarik. Uh, bidang yang luas untuk kita punya kerja masa hadapan dan sangat senang untuk sekolah SPM. Alright, terima kasih Walkey. Kita dah dengarkan dan kita dah berkenalan dengan keenam-keenam murid Cikgu Eliza hari ini dan sekarang ini Cikgu sebelum Cikgu mengajar boleh tak Cikgu kongsikan tajuk yang telah Cikgu pilih dan apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini? Okay, uh, untuk hari ini, eh, tajuk kita ialah tajuk makanan pemakanan. Yang mana uh, tajuk ni agak luas ada lebih kurang enam ta, uh, sub tajuk. Jadi hari ini kita akan buat tiga dahulu tajuk eh. Uh, yang mana dalam tajuk ni kita akan lihat tentang apakah maksud makanan, pemakanan. Kita akan tengok dalam makanan tu apa nutrien yang ada. Hmm. Eh yang mana orang nak jaga diet, pemakanan uh, sihat eh. Jadi nutrien tu yang kita kena tahu. Kemudian dalam tajuk ni juga kita akan lihat tentang pencernaan. Bagaimana uh, kita makan, bagaimana pencernaan tu berlaku dalam uh, organ badan kita eh, bagaimana hmm. pencernaan kita dan akhir sekali tajuk yang terakhir yang kita akan lihat ialah tentang uh, diet, diet seimbang. Apa yang mempengaruhi diet kita? sepanjang kehidupan kita. Ha, jadi tiga tajuk ni yang kita akan lihat pada hari ini. Okey, itu ha. dia. Satu tajuk yang Wani sendiri pun tak sabar nak tengok, nak belajar sekali tentang makanan dan pemakanan siri satu. Tapi sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita, apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Bidik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, hari ini untuk subjek sains rumah tangga dan khususnya tajuk yang akan kita sama-sama belajar adalah makanan dan pemakanan Siri 1 bersama dengan Cikgu Eliza binti Ilyas dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Alright, jadi murid di atas talian, kalau anda semua sudah bersedia untuk pembelajaran kita hari ini, boleh tak Kak Wani nak tengok thumbs up dan juga senyuman paling lebar dari anda semua? Okey, nampaknya semua penuh bersemangat di petang hari ini. Cikgu macam mana cikgu dah bersemangat ni cikgu? Okey. Alright, jadi jom kita mulakan dengan sesi pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okay, Jadi hari ini eh, kita akan lihat tajuk makanan pemakanan seri yang pertama. Seperti mana yang saya nyatakan tadi. Eh? Ada enam topik Uh, uh, subtopik yang ada dalam tajuk kita ini. Jadi uh, kita akan lihat tiga sahaja eh, untuk hari ini uh, yang iaitu keperluan makanan, nutrien dan fungsi, sistem pencernaan dan penyerapan dan juga diet seimbang. Jadi yang tiga lagi ni kita akan lihat pada pelajaran yang akan datang. Okey. So, ini kita mulakan ya tajuk Baik. kita. Baik, mari cikgu. Alright. So, dalam tajuk uh, makanan pemakanan kita ada banyak uh, maksud dan istilah. Jadi untuk setiap maksud dan istilah ni murid kena tahu eh apa perbezaan maksud untuk makanan, pemakanan, nutrien, pelawas, pencernaan, penyerapan dan enzim. Jadi yang ini semua saya rasa mereka dah belajar. Okey, jadi cuma nak di-highlightkan dekat sinilah bahawa dalam bahagian ini dalam tiga tajuk yang kita, saya nak sampaikan ni tajuk ini sangat uh, uh, memberi apa ni perlu murid-murid uh, tahu eh perbezaan setiap maksud dan istilah okay, eh? jadi kita beralih kepada eh ini diet, diet seimbang dan uh, diet eh kita saya rangkumkan semua dalam satu uh, slide ni eh jadi mereka kena tahulah eh Okey, seterusnya. Lepas kita dah tahu tadi apa maksud makanan, pemakanan, uh, nutrien semua tu, maka seterusnya mereka kena tahu pula dalam makanan tu apa nutrien yang ada. Okey. Jadi dalam makanan kita tahu bahawa ini uh, uh, tiga nutrien yang utama dalam pemakanan kita. Okey. Yang mana setiap nutrien-nutrien ini Okay, mereka ada fungsi mereka tertentu. Eh contoh karbohidrat. Fungsi utamanya membekalkan tenaga. Ya. Yeah. protein, fungsi utama untuk tumbesaran. Ah manakala a uh, nutrient penyegah penyakit iaitu vitamin dan garam mineral. Eh itu untuk lebih kepada mencegah penyakit. Mm -hmm. Okey. Dan kalau dalam makanan pemakanan pula. Okay, yang mana kita kena ambil lebih, yang mana kita kena kurangkan eh semua ini kita akan pelajari. Okay, iaitu Uh, murid kena tahu apa fungsi-fungsi setiap nutrien. Malah, kalau untuk vitamin, mereka kena tahu uh, setiap nama-nama nutrien, nama-nama saintifik nutrien. Contoh, vitamin B1, nama saintifiknya tiamina. Apa pula fungsi tiamina? Mereka kena tahulah. Eh, untuk setiap nutrien ini. Okey? Jadi, dalam subjek ini juga eh mereka juga kena uh, tahu sedikit sebanyak uh, apakah uh, bukti dalam makanan itu mengandungi nutrien tersebut tersebut. Jadi di dalam uh, di sekolah kan eh, mereka akan membuat uji kaji, eh uji kaji untuk menentukan uh, kehadiran nutrien di dalam makanan itu. Jadi uji kaji-uji kaji yang dijalankan ini eh mereka kena tahulah apa bahan uji-kaji itu, apakah uh, tujuan uji-kaji itu dan apakah hasil daripada uji-kaji itu. Eh? Mm -hmm. Jadi uji-kaji yang biasa kita lakukan adalah untuk ke atas nutrien karbohidrat, okay. protein dan lemak. Ini kiranya eksperimen lah kan Cikgu? Ya eksperimen. Uh -huh. Mereka akan ambil roti katakan ya. Eh? roti kita tahu ada karbohidrat so kita nak menguji betul ke dalam roti ada karbohidrat mm -hmm. jadi mereka akan lakukan eksperimen itu dalam makmal lah eh okay. jadi kalau contoh karbohidrat kita menggunakan larutan iodin jadi hasilnya kita akan lihatlah apa hasil dia yang menentukan bahawa itu roti itu mengandungi karbohidrat. Karbohidrat. Ha. Jadi setakat ini mereka dah lakukan semua uji kaji ke belum cikgu? Ah uh, setakat ini eh uh, memandangkan COVID, mm -hmm. um, sekolah pun uh, seringkali ditutup. Jadi ada sekolah yang telah laksanakan, mungkin ada sekolah yang belum, belum. laksanakan. Mm -hmm. Jadi dengan adanya TV Didik ni eh at least mereka dah nampak Betul. macam mana uji kaji ini dilaksanakan. Ya. Yeah. Eh. Yang dah laksana tu lah, mereka lagi akan lebih faham lah, eh, uh -huh. bagaimana uji kaji itu telah dilaksanakan Eh. Jadi untuk uji kaji kita akan lihat uh, ujian Aidin, Milan, Benedict dan Imasi. Ini semua untuk uji nutrien. Uh -huh. eh. Jadi uh, penting juga untuk mereka ketahui lah. Eh. Ini adalah ujian makmal untuk mengetahui tentang kehadiran nutrien. Okey, kita beralih pula kepada Topik yang... Subtopik yang lain iaitu tentang... Pencernaan. Okey. Jadi untuk tajuk pencernaan... Apa itu pencernaan? Semua ada. Iaitu definasi tadilah. Apa maksud pencernaan? Penyerapan. Dan... Bila kita cerita tentang pencernaan penyerapan... Nama enzim. Apa itu enzim? Telah ada dalam... Uh, tadi. Apa maksud enzim? Okey. Jadi dia tak lari. Bila kita belajar tentang pencernaan penyerapan enzim, hasil pencernaan, hasil tindak balas mereka kena tahu. Okey. Jadi jadi sebelum mereka tahu tentang pencernaan, mereka kena tahu dulu organ-organ. Okey. Organ-organ yang terlibat dalam proses pencernaan, antaranya eh organ yang terlibat ialah mulut. Of course lah sebab kita makan. Betul. Kat situ. Okey. Kemudian setiap Uh, organ pencernaan ini eh nutrient yang masuk akan bertindak balas di tempat yang berbeza contoh hmm. karbohidrat karbohidrat biasanya proses pencernaan yang akan berlaku ialah di mulut duodenum dan juga di usus kecil hmm. manakala kalau protein ha, tengok pencernaan berlaku bukan di mulut walaupun makanan masuk mulut, mulut tetapi pencernaan akan berlaku di perut perut Ha, perut duodenum dan usus kecil sama juga kalau lemak eh kita makan pisang goreng nasi lemak eh benda yang berlemak pencernaan akan berlaku hanya di duodenum dan usus kecil jadi di sini kesimpulan kita boleh buat ialah tempat pencernaan yang utama yang penting adalah di duodenum dan di usus kecil, kecil. eh hmm. jadi bila ini baru kita kenal tentang Organ. Organ, belum lagi enzim-enzim uh, uh, yang terlibat dalam uh, pencernaan tadi. Kemudian lepas dah kita dah tengok pencernaan, dah habis cerna dia dah proses makanan kita. Sekarang ni nutrien itu akan diserap pula ke dalam usus kecil. Yang mana dalam usus kecil ni, okay dia akan serap yang paling halus. Yang mana nutrien itu akan dibawa ke seluruh badan kita. Okay, jadi bila dah dicerna eh protein menjadi asid amino, karbohidrat menjadi glukosa, lemak menjadi asid lemak, dia akan diserap ke dalam uh, usus kecil kita melalui struktur villus. Jadi struktur villus ni kita kena tahu pula nama-nama struktur ni sebab dia akan berfungsi. Mereka ada fungsi mereka sendiri, eh. Dan setiap nama ni kita kena tahulah sebab dia ada perjalanan dia. Ya. Yeah. Eh untuk ke sistem limfa ke untuk ke salur darah ke okey jadi dia ada fungsi dia contoh yang saya tunjukkan inilah mana semua nutrien hasil pencernaan akan diserap melalui sel epitelium ke kapilari darah ke vena dan ke disimpan ke dalam hati okay. Mm -hmm. jadi semua ni proses proses setiap proses tu mereka kena tahulah yeah. Eh, setiap perjalanan makanan kita itu alright jadi yang ini pula pun sama eh? Yang seperti mana saya nyatakan tadi Struktur ini Dia ada beza Kalau untuk yang makanan berlemak Untuk makanan seperti uh, Vitamin yang larut lemak Perjalanannya Akhirnya akan dimasuk ke dalam salur darah, salur darah. Ha, Kalau tadi kalau kita lihat Kalau yang tadi Karbohidrat protein Pengakhirannya disimpan dalam hati Sebelum diedar ke seluruh badan. Tapi kalau untuk asid lemak, makanan yang berlemak, vitamin yang larut lemak, ...pengakhirannya dihantar ke dalam salur darah kita. Alright? Hmm. Jadi itu untuk proses pencernaan dan penyerapan. Penyerapan. Okey, dan untuk tajuk yang terakhir kita adalah untuk hari ini ialah diet. Diet. Eh, ha, diet. Apa tu diet? Tadi kita dah tengok maksud diet awal tadi eh. Uh -huh. Saya dah kumpulkan semua, okey. Jadi diet murid kena tahulah apa makna ada beza. Faktor diet eh, sorry, diet dan diet seimbang. Mm -hmm. Diet seimbang tu maksudnya mengambil nutrien yang yang lengkap dengan kadar kuantiti yang diperlukan oleh badan. Mm -hmm. Tak ada berlebih, tak ada kurang. Kalau lebih tu yang menyebabkan kegemukan, obes dan sebagainya. Jadi ini kita akan lihat. Okay, jadi untuk dat faktor diet, setiap individu kita semua bila kita makan ada faktor yang mempengaruhi kita makan hmm. eh jadi faktor-faktor ini ah ni okey ada lapan faktor yang mempengaruhi diet setiap orang okey jadi saya rasa saya tak akan terangkan detail lah eh sebab kita nak pergi kepada slot soal, soalan yeah. eh jadi okay. murid kena tahulah eh faktor-faktor ini cara menerangkan faktor ini eh kita ada lapan faktor jadi daripada faktor itulah kita kena juga seimbangkan dengan piramid makanan. Mm -hmm. eh, Pembangkangan kita eh uh, juga kita kena kaitkan dengan piramid yang mana murid kena tahu aras ada berapa aras. Berapa kuantiti yang diperlukan untuk setiap aras. Apa nutrien-nutrien untuk setiap aras. Jadi mereka kena tahulah eh yang ini. Yeah. Jadi kita terus kepada segmen soalan. soalanlah. Okay, eh, ni yang menarik ni. Aa. Kita nak tengok sama ada mereka faham atau tidak apa yang yeah, telah dijelaskan betul. oleh cikgu sebentar tadi. Ha, ya. Yeah. Okey. Jadi, kita pergi kepada soalan yang pertama kita. Okey. Alright. Ini soalannya. Maklumat berikut adalah tentang maksud lah tadi. Eh, maksud. Jadi sangat penting eh untuk tak maksud ni. Jadi dalam bagi istilah dalam bidang makanan dan pemakanan. So X bahan yang boleh dimakan dalam bentuk pepejak atau cecair. Y pemakanan ialah kajian saintifik terhadap pengambilan makanan dan fungsinya kepada tubuh. So apakah istilah yang berkaitan dengan maksud X? Untuk dua markah. Siapa nak jawab untuk X dahulu? Ha. Siapa nak cuba? Hmm, tak pun. Kak Wani pilihlah ya. Ha, nampaknya tak ada siapa berani untuk volunteer dulu. Kak Wani akan pilih Nurina. Ya, yes, saya. Okey, sila beri jawapan anda untuk X. Untuk X, jawapannya adalah makanan. Manakala Y, jawapannya adalah pemakanan. Okey, kita tengok jawapan tu. Ya. Yeah. Eh, jadi maksud makanan ialah suatu bahan yang kita boleh makan sama ada pepejal atau cecair dan mengandungi nutrien itu kita panggil makan apa apa sajalah yang kita makan yeah. pepejal tu nasi contohnya roti cecair ni apa jenis liquid mm -hmm. eh itu jelah uh, makanan pemakanan adalah satu kajian saintifik yang dilakukan di makmal yeah. okay kajian saintifik tentang makanan yang mana ada nutrien banyak nutrien semua ni kajian yang dilakukan di makmal untuk mengetahui kandungan nutrien. Mhm. Mm Okey, ini kita panggil per makanan. Per makanan. Tapi ha. kalau lihat di situ pun cikgu Why tu kalau siapa yang bijak dah nampak dah ada jawapan di situ. Ya, yeah, betul. Ha. Okey, jadi ha. dua markah untuk Nurina seperti tadi. <laughs> Okey. Okey, seterusnya kita beralih kepada soalan yang berikutnya. Ha, tadi saya dah terangkan tentang makanan, kemudian kita nak tahu dalam makanan itu ada nutrien apa. Okey, ini berkaitan dengan nutrien yang saya dah sebut tadi. Setiap nutrien kita kita kena tahu fungsi. Eh? Macam tadi saya kata karbohidrat. Apa fungsi karbohidrat? Protein, fungsi protein, lemak, asid ascorbic. Asid ascorbic itu vitamin C. Apa fungsi vitamin C? Ha, jadi semua ni dalam tajuk kita ni memang semua pelajar kena tahu fungsinya. Ya. Yeah. Okey. Jadi um, kalau kita lihat fungsi untuk vitamin X membantu penglihatan pada waktu malam. Manakala fungsi vitamin Y membantu pencernaan dan penyerapan protein dan karbohidrat. Jadi, dia nak tahu apa nama protein ini yang menjalankan fungsi ini. Hmm. Ha. Okey, boleh okay. saya dapatkan jawapan? Siapa nak cuba? Okey, Kak ni pilih bulkies. Um eh jawapan dia retinol vitamin A. Why jawapan dia riboflavin vitamin B2. Ya. Yeah. Oh, Okey, betul. Okey, eh. Jadi kenapa saya letakkan uh, atau di sini? Jadi vitamin nama retinol itu adalah nama scientific untuk vitamin A. Mm -hmm. Jadi uh, pelajar boleh pilih ataupun boleh letakkan mana-mana jawapan yang betullah yeah. sama ada retinol ataupun diletakkan vitamin A. Sama juga eh fungsi Y vitamin Y membantu pencernaan dan penyerapan untuk protein dan karbohidrat. Jadi vitamin itu ialah vitamin riboflavin ataupun pelajar juga boleh letak sebagai vitamin B2. B2. Jadi kenapa B1 B ni dia ada banyak kan kita panggil B complex. Betul. Jadi dia ada B1, B2, B3 dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, pelajar boleh tulis mana-manalah eh Okey. Okey, baik cikgu. Kita dah jawab dua soalan. Ini kira soalan mudahlah kacang untuk mereka yeah, semua cikgu. Betul. Lepas ni mana tahu cikgu ada sediakan soalan yang makin sukar. Mm. Kalau anda tak tahu apa bentuk soalan yang akan diberikan, kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dedek TV KPM TV KPM Bertemu kembali bersama saya Wani Kerry dalam Sukses SPM 2021 dalam subjek kita hari ini Sains Rumah Tangga bersama dengan Cikgu Eliza Miti Elias dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Jadi kita nak sambung dengan pembelajaran kita untuk soalan yang ketiga. Jadi murid di atas talian macam mana? Masih bersemangat lagi ke tidak nak jawab soalan seterusnya ni? Okey. Alright, semangat tu memang Kak Wani suka. Okey, jadi jom kita teruskan dengan menjawab soalan kita pada hari ini. Persilakan cikgu. Okey, kita sambung dengan soalan yang ketiga. Okey. Raja di bawah menunjukkan contoh makanan. Okey, yang ini kita kena kaji dulu eh gambar-gambar ini sebelum kita kena jawab. Right. Jadi kalau kita lihat contoh makanan A, susu dan ikan. Jadi susu dan ikan ni sumbernya okey adalah uh, sorry nutrien yang ada dalam susu ikan adalah protein. Mm -mm. Okey, manakala kalau kita tengok gambar b, okey, b ada minyak jagung, majrin, minyak sapi. Semua jenis berminyak, lemak. Mm -mm. Okey, nutriennya adalah lemak. Lemak. Manakala kita kalau kita tengok uh, ni say, uh, sayur-sayuran. Jadi sayur-sayuran adalah golongan golongan uh, vitamin mm -hmm. dan garam mineral. Okey, so soalannya nyatakan kedudukan aras dalam piramid makanan ha, tadi kat saya dah tunjukkan piramid makanan kan yeah. so dalam piramid makanan tu kumpulan nutrien-nutrien ini berada di aras mana mm -hmm. ha, jadi dekat sini murid kena tengok gambar kena kena pasti nutrien dahulu baru mereka boleh tentukan kedudukan aras untuk setiap makanan ini okey okay. jadi ha. jom kita nak tanya syahdatul apa kedudukan setiap pemakanan itu, Syaratul? Uh, okay, untuk A, RS3. Yang B, RS4. Yang C, RS2. Mm -hmm. Okey, betul. Eh? Bahasa jadi, Shah Shah ah, jadi maknanya dia fahamlah eh? gambar ini, apa nutriennya dan kemudian kedudukan dalam piramid makanan. Okey, kita beralih pula. Okey, soalan ini. Ha, tadi saya telah terangkan tentang uh, uji kaji yang dilaksanakan di dalam makmal. Uji kaji untuk mengenal pasti nutrien. Okay, kita tengok soalan. Marina telah menjalankan beberapa uji kaji ke atas makanan A, B dan C. Jadual di bawah menunjukkan maklumat hasil daripada uji kaji tersebut. Jadi, untuk makanan A, eh, untuk makanan A, uh, ujian Milan dia menghasilkan mendakan merah. Ujian Idin tak ada apa-apa perubahan. Ujian Benedict pun tiada perubahan. Jadi ini Milan nutrient apa? Ha, tadi kita dah tengok tadi. Ya. Kemudian B, Milan tak ada perubahan pula. Tapi pada Idin dia bertukar kepada biru. Dan ujian medanik tak ada perubahan. Maknanya dekat sini apa nutrient yang terhasil? Okey. Ha, Okey. Kemudian C, tiada perubahan untuk ujian Kaji Milan. Tiada perubahan pada IDin tapi ada hasil mendakamera kepada makanan C. Hmm. Okey. Jadi kita kena kaji pula jadual ni untuk kita nak tentukan ini uji kaji untuk nutrien apa. Right? Okay. So berdasarkan jadual di atas apakah nutrien yang terdapat pada makanan tersebut? Okey. Okey kita tengok balik. Okey boleh boleh nyatakan untuk A ni apa uji kajinya? Uh, ada yang nak volunteer ke nak panggil Kak ni panggil nama? <laughs> Farina, nak cuba? Ya, yeah, you saya. Okey, okay, kita minta uh, Farina dulu. Okey, okay, untuk jawapan A, protein. B, karbohidrat. Dan C, glukosa. Ya, yeah, eh? Betul. Jadi, uh, okay. Okay, jadi ah uh, maknanya dia ingatlah eh uji kaji yang dilaksanakan maknanya untuk uji kaji protein iaitu uji kaji melon mm -hmm. eh untuk hasilkan pro, uh, tahu kehadiran protein ialah melalui uji kaji melon Milon. untuk mengetahui uh, kehadiran karbohidrat uji kaji tadi idin manakala untuk lemak uh, sorry apa tadi uh, glukosa glukosa ujian benedict, benedict. ah ha, okey jadi uh, tadi tentang uji kaji. Okey. Alright. Ah uh, ini pun ada satu lagi. Eh, tentang hmm. uji kaji. Uh, raja ni bawah menunjukkan uji kaji ke atas sejenis makanan. So kita tengok raja, apa yang digunakan? Dia menggunakan uh, a uji yang diisi dengan iranol, kemudian digoncangkan, kemudian ditambah dengan air suling dan uh, terjadilah larutan keruh. Eh, terjadilah larutan keruh. Jadi, apakah tujuan uji kaji ini dilaksanakan okay. untuk menguji apa? Kali ini Kak Wani nak minta Felicia. Um, tujuan uji kaji ini ialah untuk menguji kehadiran lemak. Ah ya, yeah. kehadiran lemak. lemak eh. Sebab Iranol, Iranol dan air, air suling tu bila kita goncang, bila keruh, eh bila kita letakkan uh, makanan, eh keruh dia akan menghasilkan uh, uh, apa ni campuran itu akan keruh menunjukkan kehadiran lemak. Mm -hmm. Eh. Okey, ataupun kita panggil sebagai hujan emulsi. Emulsi. Ha eh. Okey. Okey. Alright. Yang ini pula. Sorry. Okey. Ah. Uh, rajah satu menunjukkan sejenis makanan. Makanan mudah eh. Makanan mudah ni maksudnya makanan segera. Mhm. Mm istilah lain untuk makanan segera ialah makanan mudah yang telah dimakan oleh Zeti. Dan dia ada satu. Maknanya Zeti ni makan potato chip. Uh -huh. Okay, ini raja satu. Raja dua menunjukkan sebahagian daripada sistem pencernaan. Okay, okay, ini sebahagian sistem pencernaan kita dah tengok tadi kan. Betul. Di mana perut, dia denam, usus kecil. Eh. Jadi, berdasarkan raja satu dan raja dua, Okey, yang ini soalannya huraikan. Huraikan maknanya mereka kena menerangkan lebih detail. Huraikan tindak balas enzim ke atas nutrien makanan itu. Okey. Jadi dekat sini langkah yang pertama murid kena tengok apa nutrien yang ada dalam makanan ini. Okey. Okey, okay, apa nutrien yang ada kalau tengok? Siapa nak cuba jawab soalannya ada enam markah ini? Hmm. Najihah? Okay. Ini saya. Okay, Najihah boleh cuba? Um, bahagian X dia ada karbon hidrat. Ha? Bahagian X? Okey. Makanan DX. Yang ini percenaan DX. Uh -huh. Tapi nutrien yang saya tanya nutrien yang ada dekat sini. Apa nutrien yang ada kalau kita um, tengok? Mungkin okay, makanan mudah. Ya yeah, betul. Tapi apa nutrien yang ada dekat sini? Kalau kita tengok keropok kentang tanpa lemak. Mm -hmm. Kandungan nutrien dia ada karbohidrat, ada protein. Ha, ah, apa agak-agak nutrien dalam tu, Naziha? <laughs> Mungkin kita boleh minta Farina untuk bantu. Kar karbon. Karbohidrat. Karbohidrat. Okey. Okey. Satu lagi? Satu Yang lagi, Naziha. Okey. Uh, Tengok dekat sini, dekat sini. Ha, dah ada keyword dia di situ. Dah ada too. key dekat sini dah. Hmm, um, pecton. Eh, salah. Protein. Kan dekat sini, eh, kandungan nutrien ada karbohidrat, ada protein. Yang tak ada dekat sini ialah? Yang tak ada dekat sini ialah? Lemak, ha, lemak. sebab keropok tanpa Lemak. lemak. Ha, jadi dekat sini uh, murid kena tengok gambar kaji gambar eh mm -hmm. jadi dekat sini dia dah menyatakan bahawa tindak balas kata nutrient makanan di eggs jadi yang pertama kita tengok yang ada ialah karbohidrat dan protein, protein. kemudian apa eggs apa organ eggs ini organ eggs itu ialah dia dinam eh jadi uh, tanpa lemak eh so bila nak menjawab bermakna eh dengan markah enam markah ini cara untuk menjawab soalan ini okey uh, ini dia eh saya teruskan jadi karbohidrat atau kentang akan dicernakan oleh enzim yang tadi saya sebut pada awal-awal uh, uh, penerangan saya tentang pencernaan maka kita kena kaitkan dengan enzim yang akan bertindak balas terhadap makanan karbohidrat yang mana selepas ditindak balas... ...dia akan menghasilkan atau menukarkan kepada maltosa. Maltosa. Ha. Tadi selain daripada karbohidrat, kita tengok apa tadi? Yang ada tadi? Protein. Protein. Ha, Kak Wani pula yang jawab. <laughs> okay. Jadi protein apa pula percanaannya? Okay. Jadi protein, kenapa kita tak tulis protein? Sebab itu ialah uh, telah ditindak balas di perut. Mm -hmm. Jadi bila dekat perut dah berlaku tindak balas dia akan ada hasilnya hasil hmm. itu akan dibawa ke diodenum yang mana diodenum menjadi pepton hmm. pepton akan dicerna dengan enzim saya highlightkan merah ni eh sebab nak tunjukkan itulah jawapan yang diperlukan hmm. eh jawapan yang diperlukan iaitu hasil ah, tindak balas enzim dan hasilnya so hasilnya dia akan menukarkan kepada polipeptida dan asid amino. amino maka enam markalah iaitu bahan enzim hasil. Mm -hmm. Okey. So itulah jawapan yang diperlukan apabila keluar soalan yang bertanyakan tentang apakah tindak balas. Baik. Okey, seterusnya kita juga dah tengok tentang penyerapan. Mm -hmm. Okey, untuk penyerapan, soalan dia kita terpaksa patah balik penyerapan yang berlaku di Y. Y ini ialah penyerapan di usus kecil. Mm -mm. Yang kita tengok villas tadi tu, yang struktur villas tadi. Betul. Okey. Jadi sekarang dia tanya apa pula proses penyerapan yang berlaku di Y. Jadi proses penyerapan yang berlaku di Y itu bahagian uh, tu. So jawab eh uh, sorry. enam markah juga ya cikgu? Uh, dekat sini empat. Empat. Eh, empat ke enam? Empat saya kata. Uh -huh. Ya, empat. Empat okay sebab kenapa ini bukan daging markah sebab mereka telah digunakan di atas mm -hmm. eh jadi sel epitelium strukturnya sebab dia tanya proses yang berlaku Okay, melalui kapilari darah uh, sorry ke kapilari darah melalui vena vena dan simpan dia di hati dan dan dikumuhkan okey yeah. jadi ini empat markah biasanya kalau untuk soalan uh, bahagian ini markah dia 10 oh ha? jadi empat di atas uh, sorry enam di atas empat di bawah. Maksudnya iaitu penting untuk hafal setiap proses tu cikgu yeah. yang ada banyak tu. Ya yeah, betul. Mm -hmm. Ha Maksudnya, kalau tajuk pencernaan eh tajuk pencernaan tajuk penyerapan mereka kena tahu proses ini daripada awal. Daripada mm. di mulut perut duodenum usus kecil kemudian dalam usus kecil tu sendiri penyerapan yang berlaku tu okay, setiap itu mereka kena tahu Ya. mereka kena tahu tindak balas enzim hasilnya. Alright? Okey, kita boleh teruskan ke? Okey, boleh cikgu. Eh? Ha? Okey, yang ini pula. Ha ni masih lagi proses percenaan. Proses percenaan ini boleh di soal dalam pelbagai bentuk. Dalam bentuk gambar, dalam bentuk jadual, apa saja yang penting murid kena faham. Uh -huh. Faham macam mana bentuk soalan tu eh. Okey, maklumat di bawah adalah makanan dan kandungan protein. Dia dah cakap dah protein protein yang diambil oleh Azlina untuk minum pagi, pagi. breakfast so, dia so uh, breakfast dia dia makan mihon goreng dia minum susu dan dalam uh, apa ni mihon goreng ada 5.5 gram protein. protein dia minum susu dalam susu ada 8.9 gram protein okey so dekat sini huraikan proses pencernaan yang berlaku di perut kita dah belajar tadi proses pencernaan protein ada di perut, diodinam dan usus kecil. Tapi soalan sekarang ni dia memfokuskan kepada perut sahaja. Mm -hmm. Okey, perut bagi protein. 6 markah. Kenapa enam? Sebab kita tengok. Proses pencernaan mihu lain, proses pencernaan susu lain. Sebab enzim yeah. dia berbeza. Mm -hmm. Tindak balas juga berbeza, hasilnya juga berbeza. Okey, sebelum saya uh, paparkan jawapan. Ada siapa-siapa boleh bantu saya apa nutrien untuk uh, pencernaan mihun goreng? Nurina, nak cuba jawab Nurina. Apa nutrien dalam pencernaan mihun goreng ya cikgu? <laughs> yeah. Okey, siapa boleh bantu? Siapa boleh bagi cikgu jawapan? Perina? Enzim, enzim yang uh, yang ada dalam perut enzim yang terdapat di perut. Enzim protein yang terdapat di perut. Enzim pepsin. Apa dia? Enzim pepsin. Pepsin. Kalau untuk susu? Kalau untuk susu, Felicia? Uh, enzim renin. Enzim? Renin. Enzim? Renin. Okey. Ah, ini dia. Okey. So, enzim. Okay, okay. Makan nama protein tadi. Mihun goreng. Eh? belajar boleh tulis minum goreng ataupun kalau dia nak tulis makanan berprotein pun boleh okey atau minum goreng akan bertindak balas enzim pepsin. pepsin so hasil tindak balas miung goreng dengan enzim pepsin akan menghasilkan pepton dan polipeptida itu hasil tindak balas dia Aha. okay? di perut manakala dia minum susu di perut enzim yang akan bertindak balas ialah enzim rennin bila minum susu atau Susu protein susu atau nak kata istilah lain kita panggil kesinogen lah. Uh -huh. Jadi enzimnya lah enzim renin dia hasilkan dia tukarkan kepada kesin. Hmm. Jadi seperti mana yang saya kata tadi, nama markah tu ialah apa bahan makanan, apa enzim, apa hasil tindak balas. Okay. Untuk pencernaan yang itu. tiga poin penting. Itu. Ya. Okay. Kalau untuk tajuk pencernaan lah yang itu kita nak tahu. Alright. Okey, cara mereka uh, menerangkan eh. Okey, bagus Nurina dengan Felicia. Mereka tahu bila cikgu tanya tu. Okey, sana saya cikgu. Okey, kita teruskan dengan soalan yang berikut. Okey, soalan yang ke-8. Yang ini berkaitan pula dengan diet. Eh. Kita tengok soalan. Raja di bawah adalah maklumat tentang Encik Arman ketika menghadiri kursus di Korea selama 6 bulan. Maknanya Encik Arman pergi ke uh, Korea 6 bulan mm -hmm. di sana. Okay, jadi maklumat Cik Arman, dia seorang jutera, umur 35 tahun, agama Islam, hobi dia membaca buku tentang pemakanan. Lokasi dia kilang dekat Korea. Okey, maklumat dia. Kemudian apa makanan kegemaran? Oh, dia bawa sambal belacan, ikan bilis, kari ikan, okay, yang pack. Wow, Makanan kegemaran ya. dia sebab dia bawa. Sebab yeah. dia pergi khusus kan? kita mm -mm. walaupun dia tak kata nyatakan dia bawa tapi dalam maklumat ini makanan berpek, maka, uh, makanan kegemaran dia lah tu mm -hmm. okey kemudian aktiviti bersama rakan dekat Korea dia makan bersama rakan-rakan okey yeah. jadi kita bila soalan keluar memang apabila keluar soalan yang berbentuk grafik begini pelajar kena kaji ya yeah. dia kena fahamkan apa mesej yang nak disampaikan okey jadi soalannya Oh sorry. Uh, sebelum tu. Uh, boleh saya dapatkan kita dah belajar tentang faktor ada lapan faktor. Boleh saya dapatkan jawapan eh uh, okey faktor-faktor yang ada dekat sini. Okey, Bakis, faktor apa yang anda nampak dalam uh, penyataan itu Bakis? Faktor pertama adalah agama dan budaya. Hmm. Okey. Faktor kedua, pendidikan. Uh, dan faktor ketiga, geografi. Okey, ada tiga faktor. Jadi, cikgu, sebelum kita cek jawapan Balkis betul ke tidak, kita nak berehat seketika. Kita bagi suspend dulu, kan? Balkis jawab betul ke tidak? Dan anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita akan balik selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali bersama saya Waniky dalam sukses SPM 2021 dalam subjek kita hari ini Sains Rumah Tangga khususnya makanan dan pemakanan siri 1. Masih lagi bersama dengan Cikgu Eliza dan enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Baik, sekarang ni kita nak sambung dengan soalan sebutan tadi. macam Balkis dah bagi jawapan tiga faktor ya Cikgu. Jadi mari kita lihat betul atau tidak jawapan Balkis hari ini. Okey, eh, Barkis, uh, jawapan awak tadi. Agama dan budaya. Okey, betul. Eh, sebab kita tengok yang inilah. Eh, agama, budaya dia kita kalau Encik Armani biasanya umumnya Melayu lah. Eh, budaya orang Melayu. Kemudian tadi Balki ada bagi tahu tentang apa tadi? Uh, agama budaya. Satu lagi. Pendidikan. Pendidikan. Kenapa pendidikan? Sebab pekerjaannya ni kita tahu eh biasanya jutera penidikan. ni pendidikan dia Uh, sampai ke peringkat uh, tinggilah eh uh -huh. jadi pendidikan. Okey selain daripada tu juga boleh kita kaitkan dengan ini. Hobi dia tu dia membaca jadi dia ada ilmu pendidikan uh -huh. dia. Okey. Kemudian tadi Pakai ada sebut pasal geografi. Geografi uh -huh. sebab dia berada di mana? Korea. Dia berada right. di Korea. Ah ha, okey. Ada lagi tak? Ada lagi tak faktor yang kita lihat dengan maklumat yang diberikan dekat sini? Ada lagi ke faktor Syadatul? Mungkin nak tambah? Ada. Okey, apa faktor yang dia? Gambar, yang gambar nombor dua tu kemajuan teknologi. Okey. Yang lagi satu tu keperluan sosial. Okey, kenapa dikaitkan dengan kemajuan teknologi? Sebab makanan ini berpek, berbungkus. Maknanya dengan adanya teknologi, Okey, maka makanan tu boleh dibungkus. Boleh jadi makanan segera. Kalau dulu kita kena masak, okey, tak boleh bawa takut basi dan sebagainya kan. Tapi dengan teknologi yang ada, packaging yang cantik eh. Jadi makanan tu boleh dibawa ke mana-mana saja kita nak pergi. Betul. kita kaitkan dengan teknologi. Okey, dan faktor yang seterusnya ialah faktor keperluan sosial sebab dia bersosial dengan rakan-rakannya di tempat baru. Eh, hmm. dia nak mengeratkan hubungan. Jadi dekat sini kalau kita lihat setiap bahagian ini dia ada faktor mesej yang dia nak sampaikan faktor pemakan yang diambil okey jadi daripada situ eh kita terangkan enam-enam faktor itu jadi bila kita nak kat sini markah dia eh, 12 12 tu maknanya ada enam faktor plus dengan setiap faktor diterangkan mm -hmm. okey jadi cara kita nak menerangkan kita kena kaitkan nama nama pada soalan itu iaitu encik arman eh So kita kena tuliskan nama sebab soalan ini adalah soalan berkaitan dengan Cik Arman. Mm -hmm. So kita kena kaitkan. So Cik Arman beragama Islam maka dia perlu mengambil makanan yang dibenarkan oleh Islam walaupun dia berada di mana saja. Itu penerangan dia. Ya. Yeah. Okey. Jadi markah 12 markah tu faktor agama penerangan itu okey uh, untuk menerangkan dia. Mhm. Mm -hmm. okay. Kemudian budaya Cik Arman dari Malaysia, maka budaya makanan berbeza dengan orang Korea. Oleh itu, dia perlu menyelesaikan cara pemakanan dengan budaya makanan orang Korea. Korea. Penerangan dia. Okey. Seterusnya, pengetahuan. Okey. Dia banyak baca buku tentang pemakanan. Jadi, dia mempunyai pemakanan maklumat tentang pola pemakanan yang sihat. Uh -huh. Dan seterusnya, penerangan yang seterusnya, kemajuan teknologi tadi. Okey. Sambal belacan. Okey. Teknologi menghasilkan pelbagai makanan segera dan dia boleh membawa hingga ke Korea. Korea. Dan okay. seterusnya, keperluan sosial. Faktor keperluan sosial, penerangan dia, dia makan bersama untuk mengeratkan hubungan mereka. Alright? Okay. Jadi itu adalah penerangan. Eh? Jadi bila soalan minta menerangkan, mereka kena cari faktor dan mereka kena mendarangkan berdasarkan kepada situasi soalan itu. Okay, jadi komplitlah 12 markah kalau mereka jawab macam jawapan yang cikgu beri ini kan cikgu? Uh -huh. Okey, baik nampaknya cikgu telah banyak yang telah kita sama-sama pelajari hari ini dan cikgu pun dah bagi banyak teknik menjawab kepada semua anak murid yang sedang menyaksikan. Jadi mungkin cikgu boleh uh, beri rumusan secara ringkas dan kata-kata terakhir kepada mereka yang menyaksikan sekarang ini. Alright, so untuk tajuk ini, eh, untuk tiga subtopik untuk tajuk makanan-pemakanan, apa yang perlu anda tahu ialah yang pertama tentang maksud. Setiap jenis maksud awak kena tahu dia punya isti, istilah dan maksud. Mm -hmm. Yang kedua, setiap makan nutrien dalam makan pemakanan anda kena tahu nama-nama nutriennya serta fungsi setiap nutrien. Seterusnya, uji kaji yang dijalankan untuk mengenal pasti nutrien yang terdapat pada makanan itu. Mm -hmm. And then piramid makanan, setiap yeah. aras apa nutrien, apa kuantitinya, apa sumber makanan. Yang kelima proses pencernaan dan penyerapan anda yeah. kena tahu tentang apa enzim yang ada, apa proses pencernaan dan tindak balas dan yang akhir sekali ialah diet faktor diet faktor-faktor okay. diet kena tahu ada 8 dan suaikan dengan soalan untuk kita kaitkan faktor itu itu sahaja rumusan yang saya buat untuk hari ini Baik, jadi sekian saja sesi pembelajaran kita hari ini dalam subjek sains rumah tangga. Terima kasih Wani ucapkan kepada Cikgu Eliza binti Elias dan enam murid dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Terima kasih Nurina Atihani, Felicia Tan, Nurul Balkis, Nur Firina Shaila, Siti Nur Najiha dan Siti Syadatul. Kak Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang untuk subjek ini dan insyaAllah kita jumpa lagi pada episod akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Dari saya, Wani Kerry. Bye-bye. KPM. Hi, I am Citizen Rashkin Anwar. I am one of the parents of the Form Five students in SMK Pongpan Pong Methodist Kuala Lumpur. This year is going to see for the SPM. I know that it's a very challenging year for all the students, especially the SPM candidates. I hope everybody are doing well in studies, even though they are doing. a PDPR throughout the years. I'm not sure when they're going go back to school. I would like to take this opportunity to wish um, good luck and do your best in the SPM, especially in the SRT subjects. Buat anak-anak yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini, kuatkan usaha dan teruskan semangat kalian. Walaupun kita berada di dalam situasi yang amat sukar sekarang disebabkan COVID-19, saya amat pasti anak-anak semua hebat. Anda cemerlang hadapi dengan kesabaran dan kecekalan. Semoga anda berjaya menempuhi SPM dengan kejayaan cemerlang. Anak-anak jangan putus asa ya, teruskan berusaha. Berdoa, mohon restu ibu dan ayah serta guru. Selebihnya kita berserah. Selamat maju jaya.